Assalamualaikum dan juga salam sejahtera diucapkan kepada semua pendengar Radio Malaysia Kedai FM yang terus kekal bersama kami tak kira mana jua anda berada Alhamdulillah hari ini hari Jumaat sama-sama kita dapatkan ilmu dalam podcast Jom Ikut Sunnah pada minggu ini iaitu minggu episod yang ke-21 insyaAllah jadi kepada semua yang baru saja menonton dan juga dengarkan kami terus stay sehingga ke perhujungnya insyaAllah dan hari ini topik yang sangat menarik akan dibawakan kepada anda yang juga untuk hari ini yang mana um, Alhamdulillah punto uh, Jom ikut sunnah adalah satu ruangan santai Tapi syarat dengan pengisian tentang amalan-amalan Rasulullah SAW Yang boleh kita hayati dan juga amalkan dalam kehidupan seharian kita insyaAllah Dan seperti mana biasa Kita akan terus kekal dalam uh, Jom ikut sunnah bersama dengan panel kita hari ini Iaitu bersama dengan Tuan Syekh Muhammad Nazro bin Abdul Nasir Mudir Zawiyah Nasriyah dan Fellow Najwa Ulama dan Intellectual Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim yang akan menyentuh topik iaitu sunnah bersangka baik terhadap manusia. Assalamualaikum tuan Syekh. Waalaikumsalam Alhamdulillah. Saya tuan Syekh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik. Jadi kepada anda semua juga tonton kami sehingga berhujungnya untuk topik hari ini berkaitan dengan sunnah bersangka baik terhadap manusia. Jadi tuan Syekh ya. setiap kali kita terasa hati ataupun salah faham dengan perbuatan seseorang syaitan mudah membisikkan sangka buruk jadi apakah langkah yang pertama yang boleh kita ambil Untuk melawan bisikan ini Dan memberi laluan kepada sangkaan baik Seperti yang diajar dalam agama kita InsyaAllah nah. Tafadhal kasih Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'd uh, Sedang pendengar yang dimuliakan Juga kepada Abang Ya yeah. Ehm uh, Berkenaan dengan sangka baik ini Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an Ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minadh dhann inna ba'dadh dhanni ism Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahawa wahai orang-orang yang beriman ijtanibu hmm. katsiran minadh dhann hendaklah kamu menjauhkan daripada membanyakkan dhann dan yani dhann ini dengan makna dhann yang buruk inna ba'dadh dhanni ismun ini kerana sebahagian daripada zon tersebut ialah merupakan dosa hmm. Jadi dalam ayat ini secara jelas menunjukkan bahawa al-imam Al-Ghazali rahimahullah mengatakan bahawa uh, Perlu untuk seseorang tadi menghadirkan uh, ayat ini hmm. Jadi maknanya perlu dengan a'id hmm. Untuk seseorang tadi mengelakkan dirinya daripada melakukan Buruk sangka kepada mana-mana golongan Muslimin. Hmm. Al-imam Abdul Wahab Syahrani sekarang ini saya sendiri pun sedang apa ni di pondok saya pun sedang baca hmm. kitab ini ya. iaitu kitab uh, al-manhajil mutahhir lil Jismi wal fuadi min Su'iz dhanni bi ahadin min al ibad hmm. kitab ini satu jilidnya lebih kurang dalam 700 muka surat hmm. ada dua jilid hmm. dan hanya berkisar tajuknya berkaitan dengan apa ni uh, di diajar di, di, di kepada kita untuk berbaik sangka kepada muslimin hmm dan al-imam Abdul Wahhab Syahrani rahimahullah beliau mengatakan bahawa ada ad-dihliz ataupun pintu utama untuk seorang tadi masuk ke dalam pintunya baik sangka ya yeah. kata beliau i'lam ya akhi annahu la yasihhu di 'abdin min amsalina at-takhalluq bihusni adh-dhanni bi'ibadillah ta'ala illa bi ahadi shay'ain kata beliau ketahuilah olehmu wahai saudaraku bahawa Uh, tidak sah bagi seumpama dengan kita sebagai hamba ini untuk berakhlak dengan baik sangka. Maknanya bukan senang untuk baik sangka ni. Melainkan dengan dua jalan. Yang pertama, imma bijazabatil ilahiyah, sama ada orang tadi dijadikan oleh Allah sejak daripada uh, orang panggil apa permulaannya, Allah hmm. Taala menariknya dengan taufik hmm. untuk dia dielakkan daripada buruk sangka dengan orang. Yeah. Ada yang macam tu. Yang kedua wa imma bisuluki ala yadi syaikhin shadiq mesti dipimpin oleh guru yang benar mm -hmm. maknanya jalan baik sangka di sini tidak hanya dengan sekadar kita baca ayat Quran dan kita rasa kita akan boleh beramal dengan ayat tersebut tak, mm -hmm. karena nanti kita akan sangkaan kita tadi yang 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 kita kalau kita kalau kata kita ketahui betapa liciknya baik sangka, apa ni buruk sangka ini mm -hmm. maka dia akan uh, melihatkan memperlihatkan kepada kita bahawa apa yang diucapkan oleh Syeikh Abdul Wahab Syahrani dalam kitabnya Manhajil Mutahhir tadi adalah sesuatu yang sangat realiti. Ya. Jadi maknanya yang akan menyelamatkan orang tadi daripada buruk sangka dua benda. Hmm. Jazabatil Ilahiyah, yang kedua Ala yadis syaikhin salih. Hmm. mesti dengan tarikan daripada Allah dengan taufik, yang kedua dengan bimbingan daripada daripada guru. Hmm. Jadi kerana itu Al Imam menyebutkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda iyyakum wadh-dhanna fa inna dhanna akdzabul hadis. Jadi hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. jadi uh, al-Imam menyebutkan di sini bahawa sesiapa yang tidak uh, man lam yaghlib uh, husnu dhannihi bi ikhwanihi ala su'i dhannihi lam yadhuq ta'mal ta wilayah. Siapa yang tidak melebihkan Baik sangka kepada hambanya di kalangan muslimin uh, Lebih daripada hmm. Lam yazuq ta'mal ta wilayah Maka dia tak akan pernah merasai rasanya kewalian hmm. ha. Jadi maknanya benda ini, apa ini besar Dan kemudian disebutkan oleh beliau lagi Bahawa salah satu daripada jalan Untuk seseorang tadi berbaik sangka Ialah uh, dengan membiasakan makan makanan yang halal hmm makan yang halal adalah salah satu bantuan untuk seorang tadi melakukan baik sangka. Dan sekarang ni perbahasan saya di di pondok bila dibaca kitab ini kepada masyarakat awam yeah. pada setiap Jumaat. Ya. Yeah. Ianya dibahas dan uh, dah berapa kelas sekarang ni rasanya dah hampir apa ni 10 ke, pengajian. Yeah. Masih lagi berbicara berkenaan dengan makanan yang halal. Mm -hmm. Maknanya mm -hmm. kalau dengan makan yang halal tadi menyebabkan orang tadi akan baik sangka mm -hmm. ataupun buruk sangka dan Betapa kita buruk sangka kepada seorang sebenarnya hakikatnya ialah hasil daripada kejahatan yang ada dalam diri kita sendiri. Sebab itu kata para ulama seorang tidak akan mampu berbaik sangka kepada seorang yang lain selagi mana tidak selesai roza'il keburukan dan juga keji yang ada dalam tubuhnya dalam dalam jasadnya dalam dalam ruhnya dalam nafsunya maka dia tidak akan mampu berbaik sangka dan dia akan berburuk sangka dengan sudut yang buruk yang ada dalam dirinya. Hmm. Dan mama itu perbahasan tadi panjang, panjang lebar. Cuma kita faham terlebih dahulu bahawa berbaik sangka ini adalah merupakan perkara yang sangat besar. Sunnah yang sangat agung. Sehingga dikarang oleh Sidi Ali Imam Abdul Wahab Syarani dua jilid kita yang satu jilidnya 700 muka surat. Jadi Masya Allah Apa ni Agung dan juga Luar biasa Insya Allah Baik Kepada semua pendengar Radio Malaysia Kedah FM Dan juga yang menonton kami Di uh, podcast kami okay, Secara online Dan juga terima kasih banyak Insya Allah Kita berehat seketika selepas ini Dan kita akan sambung semula Untuk sesi yang seterusnya Dalam uh, topik kita hari ini Iaitu Sunnah Bersaka Baik Terhadap Manusia Insya Allah Kita berehat seketika Terus bersama kami selepas ini kembali bersemula terus ke kabar bersama dengan saya Zorinova ketika ini Alhamdulillah mungkin juga yang baru saya dengarkan RTM Kedah FM terima kasih banyak-banyak kepada anda terus titul sehingga ke penghujungnya dalam rancangan Jom Ikut Sundah secara podcast untuk anda semua insyaAllah dan uh, untuk tadi kita dah berbincang dan juga kita dah berbicara bersama dengan Tuan Syekh untuk di pusingan yang pertama jadi kita nak tahu juga untuk pusingan, pusingan yang kedua yang mana kita tahu antara media sosial menjadi platform yang utama untuk kita nak mengetahui tentang maklumat dan terkini Hmm. Jadi uh, juga ada sangkaan-sangkaan yang buruk, ada sangkaan-sangkaan yang jahat di situ. Jadi banyak yang uh, di dikosikan. Jadi bagaimanakah amalan bersangka baik antara satu sama lain dapat mengukuhkan masyarakat kita ni daripada retak akibat fitnah dan juga perpecahan ni Tuan Syekh. Naam. Di uh, berbaik sangka ini uh... ...kalau kata menurut dalam agama Allah Subhanahu wa taala adalah merupakan asas yang paling utama untuk membina ukhuwah Islamiah. Hmm. Yeah. Kan telah disebutkan dalam Al-Quran Allah taala menyebut ...innamal muminuna ikhwah fa aslihu baina akhawaykum. Hmm. Jadi dalam ayat ni jelas menunjukkan bahawa muslimun ini adalah bersaudara. Yeah. Dan persaudaraan itu akan akan runtuh jika tidak disertakan dengan rukun-rukunnya. Mm Heeh. -hmm. Karena rumah akan runtuh kalau tidak ada tiangnya. Betul. Rumah akan runtuh kalau tidak akan tidak ada dia punya pondasinya yang kuat. Mm -hmm. Maka itu merupakan rukunnya. Mm -hmm. Jadi seolah disebutkan di sini innamal mu'minuna ikhwah. Mm -hmm. Jadi sesungguhnya mukmin itu adalah bersaudara. Jadi bersaudara ini adalah merupakan uh, titik pertemuan di antara setiap di kalangan kita. Yeah. Dan bagaimana menjaga persaudaraan? Kalau tidak disertakan dengan baik sangka di antara satu sama lain Keluarga akan pecah kalau tidak ada Tidak ada baik sangka antara suami dan isteri Keluarga akan pecah dan negara sendiri akan pecah nah, Dan kita doa moga Allah Ta'ala Menyelamatkan uh, dan juga memberikan uh, kebaikan kepada saudara-saudara kita Dan juga pihak keamanan dan ya. seumpamanya yang berada di negara jiran kita ya. Jadi kesemua ini adalah kerana apa? Kerana berlaku daripada buruk sangka ya. Kalau ada baik sangka ini diamalkan, walau dengan sekecil perkara dan kebaikan, tidak mempercayai dengan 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 segera dengan perkara-perkara yang tidak sepatutnya. Nah, kini zaman AI, nah, semua benda boleh dibuat mimik pada mulut dengan hanya satu video boleh menyebabkan berlakunya perpecahan dalam negara dan dan juga kalau kita tidak melihat pada sudut menyeluruh pada satu perkara Pun juga akan menyebabkan berlakunya perpecahan dan seumpama dengan pembunuhan dan seumpamanya. Karena itu baik sangka ini adalah merupakan perkara yang antara rukun yang sepatutnya tidak diberi tidak diberikan pandangan yang kecil oleh masyarakat dan umat Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. itu Nabi kita Muhammad berikan amaran kepada kita tentang masalah ketika seorang tadi tidak uh, berbaik sangka dan juga bersifat hasad dan hmm. bersifat uh, tidak mengambil perhatian terhadap perkara yang kita sebutkan ini. Hmm. Nabi mengatakan hmm. la tahasadu wa la tanajashu wa la tabaaghadu wa la tadabaru. Hmm. Wa kunu ibadallahi ikhwana. Ya. Nah. Jadi Nabi mengatakan la tahasadu, jangan kamu bersikap hasad sesama kamu. Hmm. Wa la tanajashu Wala tabagadu Jangan kamu menipu hmm. Sesama kamu Wala tabagadu Jangan kamu berbencian Sesama kamu Wala tadabaru Dan jangan kamu Tadabaru dengan makna Berpaling Memberikan belakang kamu Kepada saudaramu hmm. Tidak bertegur sapa hmm. Wa kunu ibadallahi ikhwana Jadilah kalian Hamba-hamba Allah Ta'ala Yang bersaudara Sesama kalian hmm. Jadi hadis ini jelas menunjukkan bahawa jika seseorang tadi punya buruk sangka, maka ini adalah sebab utama kepada perpecahan dan kerosakan dan dan ini diinginkan oleh musuh. Sayyidina Rasul saw ketika datang adalah untuk menyatukan umat yang berpecah. Takkan takkan apa ini, perpecahan dengan perpecahan itu akan menyebabkan satu satu bangsa tadi akan bangkit kembali. Sedang Nabi datang untuk menyatukan perpecahan akan perpecahan yang kita gunakan balik perpecahan tadi kononnya untuk membangkitkan semula bangsa dan juga kedudukan negara mustahil dan ini adalah salah satu daripada apa ni sifir yang rosak yang dilakukan oleh barat dan di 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 doktrin dalam otaknya fikiran rakyat dan juga uh, masyarakat setempat menyebabkan berlakunya kerosakan dalam umat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bermula dengan apa dengan satu perkataan bermula dalam satu ciapan dalam Twitter dalam Facebook. Mm hmm. dalam uh, Instagram dan seumpama dengannya yang boleh menyebabkan berlakunya kerosakan tersebut. Karena itu baik sangka ini adalah merupakan rukun yang perlu untuk disebarkan, mm -hmm. yang perlu untuk dijelaskan. Dan ia tak akan mampu dilakukan. Mm hmm. Wallahi wa Rabb Kaabah kata para ulama tidak akan mampu dilakukan melainkan dengan membetulkan cara hidup kita terlebih dahulu, cara makan, cara pilihan harta rezeki yang kita kita cari dan seumpamannya. Mm -hmm. Maka Uh, kerana itu perkara ini tidak akan mampu untuk di, diberikan uh, kejayaan Melainkan dengan keterlibatan daripada semua pihak untuk melaksanakan perkara tersebut Maka ukhwah akan terjaga Kebaikan negara akan terjamin Keluarga akan ter, ter, terbina dengan baik Kalau baik sangka ini diamalkan dan dilaksanakan dengan sebaik-baiknya. Baik, nah. baik insyaallah kita berehat seketika kepada anda semua yang terus kekal bersama kami insyaallah kita akan terus ke segmen terakhir nanti. Yang pastinya untuk anda jangan lupa terus sharekan kepada rakan-rakan anda untuk sama-sama kita dapatkan ilmu untuk topik yang akan dibincangkan nanti insyaallah sebentar nanti kita akan terus ke sesi yang terakhir berkaitan dengan sunnah berusaha kebaik terhadap manusia. Kita berehat seketika terus bersama kami selpas ini insyaallah. Terima kasih kepada anda semua yang terus kekal lagi bersama dengan saya Zorin Nova. Alhamdulillah dalam rancangan podcast Jom Ikut Sunnah. Jadi kepada anda semua juga yang baru saya dengarkan RTM Kedah. Terima kasih banyak. Ada juga yang terus menonton kami di Facebook RTM Kedah juga. Terima kasih banyak-banyak insyaAllah. Jadi sebelum kita nak dapatkan lagi maklumat ataupun info dan juga ilmu yang kena sampaikan oleh panel kita untuk hari ini. Di sana yang terakhir ini juga kepada anda semua. Jom kita kongsikan. Untuk sama-sama kita kongsikan ilmu untuk dapatkan pahala insyaAllah. Baik. Dan uh, uh, Tuan Syekh, uh, no. kita tahu antara ungkapan-ungkapan ini juga yang membawakan bilasa seperti mana yang telah dimaklumkan Tuan Syekh tadi mm. kepada negara, kepada masyarakat dan sebagainya. Mm. Jadi, uh, amalan bersahkan baik ini bukan sahaja untuk menjaga hubungan kita sesama manusia tetapi juga ia berkait rapat dengan iman kita yeah. uh, kepada Allah SWT. Dan bagaimanakah cara kita bersahkan baik kepada manusia sebenarnya adalah salah satu tanda kita bersahkan baik dengan kebijaksanaan dan juga takdir Allah SWT. Baik no. Tuan Syekh, selamat ini sangat penting kerana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda dalam hadis qudsi Nabi ya. mengatakan Allah Subhanahu wa taala berfirman ana 'inda dhanni 'abdi bi, wa ana ma'ahu idza ya. jadi aku bersama dengan sangkaan hamba-ku kepadaku dan aku akan bersama dengannya selagi mana dia mengingatiku kata Allah. Jadi kalau seorang hamba tersebut berbaik sangka dengan Allah subhanahu wa ta'ala Bahawa ya. Allah ta'ala yang memberikan Yang sesuai dengan uh, Allah ta'ala uh, apa ni? memberikan Allah ta'ala yang menghalang Allah ta'ala yang menjadikan Allah ta'ala yang, uh, yang, yang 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 apa ni Meluaskan dan seumpama dengannya Rezekinya Maka dia tidak akan sama sekali uh, Bersikap buruk pada waktu tersebut ya. Kalau itu dipanggil Tauhidu Tauhidul af'al Yang ni kalau kita belajar dalam sifat 20 Salah satu daripada sifatnya Allah Ta'ala adalah Al-Wahdaniyah hmm. Iaitu sifat Allah yang Esa Jadi Esa pada apa? Esa pada Af'al Esa pada zat dan Esa pada sifat Allah Ta'ala hmm. Salah satu daripada perbahasan tadi Esa pada Af'al Esa yeah. pada Af'al dengan makna Yang menjadikan perbuatan hmm. nah Yang menghalang Yang mengadakan Yang meniadakan sesuatu Adalah Allah hmm. Jadi ketika seorang tadi beriman dengan perkara tadi dengan baik maka dia tidak akan melihat bahawa apa yang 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 didapatkan oleh seorang yang lain uh, tak sepatutnya didapatkan olehnya mm -mm. sepatutnya didapatkan oleh dirinya maka dia tak akan ada dengki yeah. dia tak akan ada perasaan apa ni buruk sangka kepada seseorang ataupun apa sahaja kerana yang dipandang pada waktu tersebut dengan ainul haqiqa yeah. dengan pandangan mata hakiki bahawa yang menjalankan perkara tadi adalah Allah yeah. ini tidak menghalang untuk kita Uh, melakukan amar makruf nahi mungkar. Hmm. nanti ada orang kata, oh kalau semua pandang macam tu, maknanya kalau orang tadi buat maksiat, kita tak boleh tegur dia lah. Hmm. Kerana memandang terus pada perbuatan yang, yang hakiki adalah Allah. Dan hmm. wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Nah, kita tak kata macam tu. Hmm. Kita maksudkan di sini ialah selagi mana perkara yang kita lihat tersebut masih lagi punya ruang untuk kita uh, menanggungnya di atas tanggungan yang baik. Hmm. Maka kita tanggung dengan tanggungan yang baik. Tapi kalau kata dah tak boleh ditanggung. Contohnya seorang tadi memang pegang arak dan diminum di depan kita. Ya. Maka ini tidak boleh ditanggung lagi melainkan ditegur. Mm hmm. Pun begitu yang ditegur adalah perbuatannya tersebut dalam masa yang sama kita beriktikad bahawa yang menjadikan perbuatan tadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mm -hmm. Dan Allah juga mengarahkan kita untuk menegur perbuatan buruk tadi. Mm -hmm. Tapi kalau perbuatan tadi ihtimal. Eh, nah, kenapa kita ada ada seorang imam, Saya cerita. Seorang imam Al Imam Zahid Nah, Sayyidi Zahid rahimahullah Pernah me memulau salah seorang muridnya ya. Yang muridnya tersebut melihat seorang minum arak di depan masjid ya. Lalu dipukul botol arak tadi Pecah ya. Dan kemudian kata Sayyidi Imam Zahid rahimahullah me me Memulau muridnya tersebut ya. Tidak melayan muridnya tadi Lalu orang tanya Sedangkan dia telah melakukan amar ma'ruf nahi mungkar ya. Lalu kata Syekh saya bukan marah ketika mana dia memecahkan botol arak tersebut. Hmm. Tapi saya marah kerana dia tidak ada baik sangka kepada umat. Hmm. Kenapa dia tidak menundukkan pandangan dia daripada melihat aib umat? Hmm. Kenapa dia memanjangkan pandangan dia untuk melihat orang pegang arak? Hmm. Sehingga memerlukan untuk dia pukul arak tersebut. Itu yang saya marah kata beliau. Hmm. Kerana tidak dilatih dirinya untuk menundukkan pandangan dan juga tidak melatih dirinya untuk berbaik sangka kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau itu kata para aimmah disebutkan dalam satu syair idza sa'a fi'lul mar'i sa'at dhununuh. Hmm. Jika buruk perbuatan seseorang maka akan buruk sangkaannya. Wa sidqu ma ya'taduhu min tawahhumi wa 'ada muhibbihi biqauli 'adatihi wa asbaha fi bahrin min asy-syakki mudlimi. Jadi seorang tadi dia tidak akan mampu untuk berbaik sangka ketika mana dirinya sendiri masih dalam keburukan yang banyak. Mm. Seperti mana buruknya perbuatan kita maka kita akan menyangka kepada orang dengan apa yang kita lakukan tersebut. Mm. Hakikatnya begitu. Seorang yang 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 memang dalam kepala otaknya memikirkan benda dosa, biasanya dia akan fikir benda dosa yang sama orang akan lakukan seperti yang dia inginkan. Mm. Jadi karena itu perkara yang demikian melatih sebenarnya diri kita untuk kita terus menganggap bahawa Allah Subhanahu wa taala telah mengatur dengan yang terbaik dan ini tidak akan menyebabkan kita berburuk sangka dengan sesiapa pun dan ahli imam Abdul Wahab Syarani rahimahullahu taala mengatakan ma min fi'lin yasduru al qalqi illa waraitu fihi hikmatan min Allah hmm. tidak ada sesuatu pun yang lahir daripada uh, apa ni yang yang lahir daripada makhluk melainkan saya melihat ianya daripada Allah Subhanahu wa taala maka ketika mana adanya tauhid tersebut daripada seorang hamba maka dia tidak akan lagi berburuk sangka dengan sesiapa pun insya-Allah taala. Masya-Allah. Alhamdulillah. Kita dah sampai ke penghujungnya Alhamdulillah Terima kasih juga kepada semua pendengar Radio Malaysia Kedah FM Dan juga penonton kami Secara podcast Di video sosial kami RTM Kedah Alhamdulillah Yang mana saya sudah Untuk perkongsian Dalam program Jom Ikut Sunnah Pada hari ini Iaitu uh, Sunnah berasal kebaik Terhadap manusia Dan akan Ianya memberikan manfaat Dan juga membuka ruang Untuk kita semua Lebih teliti Dalam mengamalkan Sunnah Rasulullah SAW Dengan ilmu Dan juga kefahaman Yang lebih tepat Jadi setiap amalan Yang dilakukan Dengan ikhlas Bersandarkan dengan ilmu Yang sah insyaallah akan mendapatkan ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih kepada semua yang setia bersama kami daripada awal hinggalah ke akhir ini insyaallah. Jangan lupa untuk ikuti episod-episod episod yang seterusnya dalam jom ikut sunnah. Kerana semakin kita kenal sunnah, semakin dekat kita dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam insyaallah. Jadi itu saya dapat kongsikan, yang telah dikongsikan dan juga yang telah diberikan ilmu daripada Tuan Syekh Muhammad Nazrul bin Abdul Nasir, Mudir Zawiyah Nasriyah dan Fellow Najwa Ulama dan Intellectual Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yatim dan insya-Allah kita jumpa lagi pada minggu hadapan dengan topik yang seterusnya. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera.